Okay, hi, assalamualaikum. Hari ni Cik Ain nak ajar you guys macam mana buat sotong celup tepung. Nampak tak yang cantik tak berpisah dia punya tepung dengan sotong dia. Dan Cik Ain buat perbezaan, buat satu coating dan juga dua coating. Macam mana Cik Ain buat? Tengok okay? Okay, so sekarang ni Cik Ain nak buat dia punya tepung banjuhan dia dulu, okay? Kita ada tepung beras. Okay, lepas tu ni Cik Ain ada tepung goreng serbaguna. Tak kisah you guys punya nak pakai brand apa, guna je. Dan ini Cik Ain ada baking powder. Masuk je. Okey, dah itu saja. Alright, dah siap dah kita punya banjuhan tepung. Okey, letak tepi. Alright, ini Cik Ain ada sotong. Cik Ain pakai 5 ekor tapi dia macam agak panjang-panjang, lebih kurang macam tu. So, depends pada you guys lah nak masak berapa banyak, okey? Kita akan masukkan sebiji telur. Dan Cik Ain akan masukkan satu sudu tepung yang kita bancuh tadilah. Okey, ini es punya gum lah. Okey, kalau tengok tepung dia macam ada tak ada je, kita tambah lagi, okey? Adjust sendiri tau. Nampak tak? Dia dah jadi macam tu. Alright, so kita nak celupkan untuk tepung yang kedua pula. Masukkan dia. Lepas tu kita tutup. Kita shake dia. Tengok, tada! Nampak tu? Ha, semua dah kena kan? Ha, so kita goreng. Okay, jom kita masukkan dalam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, ni sotong Cik Ain dah pun masak. Nampak ni? Nampak tak tepung dia tak lari pun daripada badan dia. Ini satu layer. Nampak ni Cik Ain tunjuk. Kalau kita coating dua kali, okey? Okey, ini pula Cik Ain angkat yang kalau kita buat dua kali coating, nampak? Dia memang penuh lah. Bagi Cik Ain, sekali coating dah cantik dah. Tapi depends on you guys lah. So kita nak angkat, dah siap goreng. Okey, so kita nak letak dalam bekas. Ni Cik Ain tunjuk beza sebelah-sebelah, okey? Ini yang dohok double coating. Yang ini pula yang kita buat coating sekali je. Ni seketul-seketul ni. Nampak kan? Ini dah sekali je Cik Ain coating. Yang ini dua kali. So ikutlah you guys nak yang sekali ke dua kali. Alright, untuk sos untuk kita makan dengan kita punya sotong tadi, Cik Ain pakaikan piece masakan daripada masak ni tau. Dapur house ni yang masak merah ni. Selalu orang masak ayam je kan? Cuba you guys try buat cicah dengan sotong. Okay, kita masukkan je dalam. Okey, dia dah menggelegak macam ni. Okey, Cik Ain nak tutup api. Kita panaskan je, tak payah tambah apa-apa, okey? Alright, so Cik Ain tuangkan aja dalam kita punya sos. Ta-da! Dah siap Cik Ain punya sotong celup tepung dan juga sambal special kuah lah. Kuah masak merah. Jarang kan orang makan sotong celup tepung dengan kuah masak merah kan? Alright, so sekarang ni Cik Ain nak makan satu. Nampak tak? Kita celup kita punya sos. Bismillahirrahmanirrahim. Bunyi crispy dia dengar kan? Apa lagi? Jangan lupa cuba. Bye-bye. Okey, untuk dapatkan kesemua rempah-rempah yang Cik Ain pakai ni, you guys boleh klik dekat link dekat bawah ni, okey? So, macam mana resipi tadi? Kalau nak dapatkan banyak lagi resipi, jangan lupa subscribe kita punya YouTube channel. Jangan lupa juga like, share dan komen. Okey, jumpa lagi. Bye!